Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin. Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Muslimin dan muslimat, para pelajar, para pencinta Al-Quran, para penuntut ilmu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini, berapa hari bulan hari ini? 14 Sya'ban 1443 bersamaan dengan 17 hari bulan 3 2022. Kita dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsir surah Az-Zumar. Surah Az-Zumar, surah yang ke-39, juzuk yang ke-24. Ayat yang kita nak baca pada kali ini bermula ayat 67. Tanda 67. InsyaAllah kita pergi sampai ayat 70. 67-70. Perbincangan kita iaitulah tentang orang kafir tidak menghormati Allah. Kalau dia tahu ada Allah, dia tak hormat ke Tuhan. Semua makhluk ini, langit dan bumi, di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla, di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla. Kemudian Allah nyatakan semua manusia akan dibalas mengikut apa yang mereka lakukan. Kalau dia buat baik atas dunia, baiklah dia. Kalau buat tak baik, jumpalahmu. Itu dia panggil, setiap orang akan dibalas mengikut apa yang mereka buat. Allah Ta'ala Maha Adil. Setiap orang akan menerima balasan mengikut apa yang mereka lakukan. Baik para jemaah sekalian, kita pergi ke muka surat tafsir pimpinan edisi Jawi, muka surat 1016. Edisi Jawi, muka surat 1016, ayat 67. Ayat 67. Mari kita baca ayat dulu. Kita baca ayat dulu. Apa yang kita nak? A'udzu billahis samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ. وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَوُضِعَ الْكِتَابُ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ.
Break setakat tu dulu. Tengok ayat kita, balik pada ayat 67. Wa ma qadarullaha haqqa qadrih. Dan mereka, siapa mereka itu? Mereka yang musyrik, yang kafir. Ada di kalangan puak kafir ni, dia tahu ada Allah. Bila kita tanya dia siapa yang menjadikan langit dan bumi, la yaqulunna Allah. Dia kata Allah. Tetapi mereka tidak menghormati Allah dengan cara penghormatan yang sewajibnya diberikan kepada Allah. Apa dia? Bagaimana puak-puak ni? Dia tak hormat Allah Ta'ala dengan sebenar-benarnya. Dia bagi kata kepada Tuhan macam-macam. Kan? Tuhan ada anak lah, Tuhan ada malaikat tu anak Tuhan. Yang pentingnya karut lah puak-puak dia tu. Susunan ayat, tengok susunan ayat dulu. Allah Subhanahu Wa Taala telah menceritakan kepada kita pada ayat-ayat yang lepas, puak-puak kafir ajak Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya sembah berhala. Allah Subhanahu Wa Taala telah nyatakan betapa rusaknya, punahnya pegangan puak-puak kafir itu. Dan Allah Ta'ala perintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya menyembah Allah semata-mata. Jangan sembah lain daripada Allah. Jangan sekutu, jangan syirik. Kemudian Allah SWT nyatakan bahawa kalaulah mereka itu benar-benar mengenali Allah, puak-puak kafir itu, kalau dia dakwa, bila kita tanya dia siapa yang menjadikan langit dan bumi, dia kata Allah. Kalau betul-betul dia kenal, nascaya mereka tidak akan sekutukan Allah. Mereka tidak akan syirikkan Allah Ta'ala dengan sesuatu perkara yang lain. Apa saja benda pun dia akan sekutu. Tapi kalau dia sekutukan, bermakna mereka karut. Mereka karut, mereka buat benda yang tak baik, tak betul. Maka disinilah timbulnya firmanullah Ta'ala, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Sebenarnya puak kafir tidak menghormati Allah dengan sebenar-benarnya. Dia tak hormat Allah Ta'ala dengan sebenar-benarnya. Dia hanya apa? Dia hanya kata saja, buat-buat saja, konon-kononnya. Mereka ini kenal Allah, tahu Allah. Sebab tu dia boleh nisbahkan kepada Allah Ta'ala dengan bermacam-macam kata-kata ataupun tuduhan. Kita kata itu semua perbuatan yang karut. Baik. Mereka tidak menghormati Allah dengan sebenar-benarnya. Kerana itulah mereka mensyirikkan Allah. Itu orang kafir. Kita orang Islam ni pun jangan buat perangai yang sama. Jangan buat perangai yang sama. Kita kenal Allah, wajib ke atas kita tauhidkan Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benar tauhid. Wajib ke atas kita mentauhidkan Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya. Kenapa? Sebab kalau kita tidak murnikan akidah kita, jauh daripada sebarang syirik. Syirik ni kita rasa macam tak ada syirik. Tapi dalam tindakan kita, dalam perbuatan kita, dalam tingkah laku kita, di sana terdapat perkara-perkara yang tidak baik. Macam duk kata ke Tuhan macam-macam, duk buat benda-benda yang menyalahi tauhid, seperti duk minta dengan dewa-dewa, percaya kepada tunggu-tunggu kayu, percaya kepada jemalang-jemalang, mambang-mambang kata orang tak. Percaya. Setengah orang ni berlagak baik, pergi duk minta tolong dengan orang mati. Ini semua perbuatan-perbuatan yang menyalahi peraturan. Kena ingat. Baik. Setelah Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan kekufuran, kesesatan puak kafir kerana mereka tidak menghormati Allah Azza wa Jalla, mereka telah menyatakan sifat Allah Ta'ala yang bukan-bukan,
Maka dalam ayat ini Allah memperkenalkan siapa Allah. Kita sebagai seorang beriman, kita kena siapa Allah. Tengok ayat kita lagi. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. Dan sedangkan bumi, tanda ni belajar, bumi seluruhnya, bumi pada hari kiamat dalam genggaman kuasa Allah Azza wa Jalla. Was-samawatu matwiyatun biyaminih. Was-samawatu matwiyatun biyaminihi. Dan langit tergolong dengan kuasanya Allah Azza wa Jalla. Tengok dalam ayat ni ada dua tafsiran yang kena celek mata sikit. Allah kata apa dalam ayat ini? Allah Ta'ala sebut wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamah. Bumi semuanya dalam genggaman Allah Azza wa Jalla. Jadi ada orang terjemah dalam kekuasaan Allah Azza wa Jalla. Satu. Was samawatu matwiyatun biyaminihi. Dan langit tergolong dengan kuasanya. Itu dia panggil huraian kepada ayat. Tetapi kalau terjemahan ayat yang betul, apa dia ayat yang betul? Biyaminihi, iaitulah dengan tangan kanan Allah Azza wa Jalla. Dia dengar baik-baik. Ayat ini telah ditafsirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu an, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha yaqbidu yaumal qiyamatil arda. Allah Ta'ala genggam bumi ini pada hari kiamat. Wa takunus samawatu biyaminihi. Dan langit-langit itu di dalam tangan Allah Azza wa Jalla. Summa yaqul, kemudian Allah berfirman, Anal Malik, akulah raja, akulah penguasa, akulah yang berkuasa pada hari ini. Aina mulukul ard, mana raja-raja yang besar-besar kepala atas dunia dulu? Sudah tidak ada. Hadis ini dalam Bukhari. Hadis ini sahih, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Kemudian satu lagi hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas an Mujahid an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Qala Ibnu Abbas, atadri ma sa'atu jahannam. Ibnu Abbas tanya murid dia, mu tahu ke luah mana neraka jahannam? Kita dengar takut tuan-tuan. Luah mana neraka jahannam? Kata Mujahid, la, saya tak tahu. Tuan guru Ibnu Abbas lah cerita. Qala ajal, wallahi ma tadri. Betul, kalau kamu tak tahu betul. Sebab kamu tak dengar lagi hadis ni, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Haddatsatni Aisyah cerita kepada aku, annaha sa'alat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyah pergi tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang ayat ini. Wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatun biyamini. Bumi semua duduk di bawah genggaman kuasa Allah Azza wa Jalla dan langit duduk di bawah di tangan kanan. Qalat, kata Aisyah, qultu fa aina an-nasu yawma idzin ya Rasulullah. Nabi Aisyah tanya, di manakah manusia pada hari itu? Kalau langit semua sudah dilipat, bumi sudah dilipat, di mana manusia? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala jisri jahannam. Nabi kata manusia duduk di atas jisri jahannam, ai duduk di atas
jambatan titian neraka jahanam. Mana manusia duduk atas neraka, jisr, jambatan di atas neraka jahanam, bumi pada tu dilipat. Itu nak tunjuknya luasnya neraka. Na'udzubillah. Kata belaka, Allahumma ajirna minan nar. Ya Allah, jauhkan kami daripada neraka. Luah mana neraka pun kita tak nak masuk, walaupun sekejap. Hadis ini rawahu At-Tirmizi wa lafzu lahu wa Ahmad, dan telah ditashihkan hadis ini oleh jama'atun minal ulama minal mutaqaddimin wal mutaakhirin. Satu lagi hadis. Kita tafsir ayat ni dengan hadis. Kalau tafsir dengan otak kita jadi takut. Sebab apa takut? Macam mana ni? Kan sebut tentang biyaminihi fi qabdatihi, macam mana? Sebuah lagi hadis sahih dikeluar oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Hadis ini dalam Bukhari dan Muslim. Ja'a habrun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang pendeta Yahudi mari jumpa Nabi. Faqala, ya Muhammad, atau ya Abul Qasim. Muhammad, ataupun dia panggil gelaran Nabi Abul Qasim. Inna Allah Ta'ala yumsikus samawati yawmal qiyamati ala isba'. Allah Ta'ala pegang langit pada hari kiamat di atas satu jari. Wal aradina ala isba'. Bumi-bumi ini atas satu jari. Wal jibali wasyajari ala isba'. Bukit-bukit, pokok-pokok atas satu jari. Wal ma'a wathara ala isba'. Air-air ini atas satu jari. Wasairal khalqi ala isba'. Dan semua makhluk lagi di atas satu jari. Summa yahuzzuhunna. Kemudian Allah Ta'ala goncangkan benda-benda tadi. Fayaqul anal malik. Allah kata, akulah pemerintah, penguasa pada hari ini. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'ajjuban mimma qala al-habru. Nabi ketawa kerana ta'ajjub dengan apa yang disampaikan oleh pendeta Yahudi tadi. Tasdiqan lahu, membenarkan apa yang dia tu kata, mujumpa dalam kitab Tauratmu tu sama dengan apa yang aku tahu. Allahu akbar. Kemudian Nabi baca ayat ni. Wa ma qadarullaha haqqa qadrih. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. Was samawati matwiyatun biyaminih. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Dia baca ayat ni. Baik para jemaah sekalian, hadis-hadis yang kita baca ni sahih, jelas. Cuma bagaimana sikap ulama Islam ketika menerima ayat-ayat seperti ini. Dia panggil ayat-ayat sifat yang menyebut tentang tangan, tentang qabdah, tentang genggaman dan sebagainya. Maka menjadi kewajipan kepada kita para jemaah sekalian, bila tentang ayat-ayat sifat, wajib kita balik kepada ayat laisa kamislihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah Ta'ala ni tak sama dengan makhluk. Mu jangan duk mikir bagaimana tangan Tuhan, bagaimana Tuhan nak apa ni genggam, bagaimana. Kalau kita berfikir, kita akan jadi pening. Habis kita sebut sebagaimana Allah sebut, kita sebut sebagaimana disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ambil huraian dalam tafsir Al-Munir. Tuan-tuan tanya, tafsir Al-Munir dalam ayat ini, ayat Az-Zumar ni, muka surah 365. Kata Syekh Wahbah Az-Zuhaili rahimahullahu ta'ala, dia kata dalam tafsir ini ada dua pandangan ulama. Saya bagi dua pandangan supaya kita tidak keliru dan tidak mudah nak melemparkan sebarang tuduhan kepada orang. Dengar ni pelajar-pelajar. Dia kata maksud matwiyatun biyaminihi, dilipat dengan tangan dia. Ulama-ulama khalaf dia takwil, dia kata dengan kuasa Allah, dengan kuasa Allah, bi al-qudrah. Wa hadhil jumlah, maknanya jumlah ayat ini menunjukkan kepada keagungan Allah Azza wa Jalla dan kesempurnaan kuasa Allah Azza wa Jalla. Dia boleh ambil bumi dengan langit ni
dengan kuasa Allah Ta'ala dihimpunkan dan dilipat dan sebagainya. Itu pandangan ulama khalaf. Wa yaras salaf, tulis pelajar, pandangan ulama salafus salih. Ulama salafus salih dia beriman wujubul iman bihadhihi zawahir, wajib kita beriman dengan ayat-ayat yang zahir ini. Allah Ta'ala tak turunkan ayat supaya kita jadi keliru, tidak. Kenapa Tuhan sebut samawatu dalam ayat kita ni qabdati wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamah was samawatu matwiyatun biyaminihi. Jadi para ulama salafus salih, kita kena beriman dengan apa yang Tuhan sebut. Tapi ingatlah, laisa kamitsli syai', tidak ada perbandingan, tidak ada persamaan. Wal i'tiqadu bil qabdati wal yamin, kita kena i'tiqad bahawa Allah Ta'ala ada sifat-sifat dia, dia boleh genggam dan dia ada tangan, al-yamin. Kenapa ulama salah kata macam tu? Li'annal asla fil kalami, karena asal pada ucapan kata-kata Allah Ta'ala itu hamluhu alal haqiqah, kita kena letak di atas hakikat. Maka di situlah timbulnya kata-kata ulama ra'yus salaf aslam, pandangan ulama salah itu lebih selamat. Sebab apa lebih selamat? Sebab kita berpegang dengan apa yang Allah sebut dan kita berpegang dengan apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang kata ra'yul khalaf ahkam, pandangan ulama khalaf yang takwil itu lebih kuat. Sebab apa? Tak ada mikir dalam kepala nak menyamakan Allah dengan makhluk. Itu kalau kita tak ikut kaedah. Tapi kalau kita ikut kaedah bahawa sifat Allah Ta'ala tidak sama dengan makhluk, mukhalafatuhu lil hawadis, Allah Ta'ala tak sama dengan makhluk. Jadi bila kita baca ayat-ayat begini, kita beriman dengan apa yang Tuhan sebut. Jangan dipikir dalam kepala kita bagaimana, tidak. Jelas di situ. Kata Syekh Wahbah rahimahullah ta'ala, wa inni amilu ilal aslam, maka dalam masalah ayat-ayat begini aku cenderung kepada pandangan salaf, lebih selamat. Kita kata wallahu a'lam. Jadi kenapa ayat-ayat begini perlu kepada huraian, perlu kepada penjelasan? Sebab masyarakat hari ini dia mudah nak labelkan orang. Bila kita kata ini pandangan ulama salaf, kita kata jangan mudah-mudah nak menjatuhkan celaan, nak menjatuhkan hukuman. Sebab itu yang dipahami oleh ulama salaf pun. Tapi bila mari kemudian ulama kalam, ulama khalaf ini, mereka tak mau celaru, dia pun takwil. Jadi ada dua lah aliran dalam kitab Jawi kita pun ada. Jadi para jemaah kita kena harmonikan masyarakat dengan kepahaman yang jelas supaya orang boleh memahami ayat-ayat ini dengan kepahaman yang baik, bukan dengan tuduhan-tuduhan yang melulu. Wallahu a'lam. Tamatlah petikan daripada kitab Tafsir Al-Munir. Mari kita pindah kepada ayat 68. Wa nufikha fis-sur, dan sudah tentu akan ditiup pada sangkakala. Sudah tentu akan ditiup pada sangkakala. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard. Maka pada waktu itu matilah makhluk-makhluk yang ada di langit dan yang ada di bumi, illa man sya'allah, kecuali sesiapa yang dikehendaki oleh Allah terkemudian matinya. Siapa dia orang yang kemudian mati ni? Tengok ayat. Ayat ini setelah Allah Ta'ala cerita tentang kuasa dia, kuasa mutlak Allah Azza wa Jalla pada hari kiamat, maka Allah peringatkan kepada kita tentang apa yang akan berlaku. Hai manusia, jangan sombong, jangan angkuh, jangan takabur, jangan besar kepala, sebab semua kamu akan mati. Bila ditiup serunai, tiup serunai dia panggil serunai sengkakala. Dalam bahasa kita kata sengkakala kan. Tiup serunai serunai sengkakala. Nah, orang Melayu panggil sengkakala. Maka pada waktu itu berlakulah kiamat. Tengok dalam hadis.
Hari ini kita tafsir ayat dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih daripada Bukhari dan Muslim, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, istabba rajulan, dua orang laki-laki, seorang Muslim, seorang Yahudi, berbantah-bantah, badi kata. Qala al-Muslim, orang Muslim kata apa? Walladzi istafa Muhammadan 'alal alamin. Demi Allah yang membangkitkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Yahudi, walladzi istafa Musa 'alal alamin. Demi Allah yang membangkitkan Musa. Yahudi dia ikut Musa. Kita orang mukmin ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila main bantah lagu ni, farafa'al muslimu yadahu 'inda dzalika falatama wajhal yahud. Orang Muslim pun tapa muka Yahudi. Backing juga dia. Fa zahabal yahudi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yahudi pun pergi report ke Nabi. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni orang Muslim tanpa aku. Apa jadi? Fa akhbarahu bima kana min amrihi wa amril muslim. Dia report, maka Nabi pun panggil orang Muslim. Mari sini. Kenapa kamu pukul dia? Nabi ni pemerintah yang adil. Bukan rasis. Walaupun hak ni Muslim ni Yahudi, tapi Nabi kita buat sama. Fa akhbarahu, maka orang Muslim berkata, ya Rasulullah, macam mana saya tak tampar dia? Saya kata demi Allah Ta'ala yang membangkitkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata demi Tuhan yang bangkitkan Musa. Sedangkan Musa sudah tidak ada. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, la tukhayyiruni ala Musa. Mu jangan duduk lebih-lebih aku atas Musa lah. Musa pun Nabi, aku pun Nabi. Fa innan nasa yas'aquna yaumal qiyamati fa as'aqu ma'ahum. Manusia pada hari kiamat nanti sa'iqah tu semuanya mati belaka. Hak hidup mati. Fa akunu awwal man yufiqa. Tapi akulah yang pertama setelah ditiup serangkakala yang kedua, akulah yang pertama sedar. Fa idza Musa batishun janibal arsy. Bila aku sedar, aku tengok Musa dah ada di tepi aras. Fala adri. Aku tak tahu, adakah dia sedar dulu pada aku, ataupun dia termasuk di kalangan yang Allah Ta'ala sebut tadi, illa man syaa Allah, kecuali orang yang Allah Ta'ala kehendaki tak mati, ataupun terlewat mati, ataupun cepat. Maka hadis ini tulis dalam Bukhari dan Muslim. Hadis ini jelas dalam Bukhari dan Muslim. Ini menunjukkan bahawa Allah Ta'ala sebut ada yang dikecualikan. Ada yang dikecualikan daripada mati, ataupun lambat dia punya kematian tu. Istisna, dia panggil istisna ni makna pengecualian. Illa man syaa Allah. Jadi siapa dia yang dikecualikan itu? Tanda ni pelajar. Ada orang tanya, siapakah yang dikecualikan? Ada kata Jibril, Mikail, Israfil, Malakul Maut. Sebab dia mati ke orang, dia kena tunggu kemudian. Ada yang kata wallahu alam, ada yang mengatakan yang dikecualikan itu syuhada, sebab dia dah mati dah dan dia hidup balik di sisi Allah Azza wa Jalla. Jadi perbahasannya panjang. Para jemaah sekalian, yang penting bagi kitanya, illa man syaa Allah, kecuali orang yang dikehendaki oleh Allah Azza wa Jalla. Siapa dia? Siapa dia yang dilawat mati tu? Wallahu alam. Katalah Jibril, ada mengatakan Israfil, ada yang mengatakan Malakul Maut sendiri. Wallahu alam. Kemudian thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Kemudian ditiup pada sangkakala sekali lagi, maka dengan serta-merta mereka bangun berdiri menunggu kesudahan masing-masing. Jadi sangkakala ni ada dua kali. Pek yang pertama mati belaka. Tiup yang kedua bangun belaka. Alhamdulillah. Baik. Kita berpindah pula kepada suasana setelah berlaku kiamat. Tadi
nak berlaku kiamat ni suasana setelah terjadinya kiamat. Tengok ayat 69. Wa asyraqatil ardu binuri rabbiha, dan akan bersinar terang benderanglah bumi hari kiamat dengan cahaya Allah Azza wa Jalla. Wa adaat ardul mahsyar binuri rabbiha, maknanya manusia ni bangkit dalam keadaan gelap gelita gelamat, kemudian dicerangi dengan cahaya Allah. Bila iza tajalla li faslil qada baina ibadihi, ketika Allah Ta'ala menzahirkan zatnya yang mulia untuk menyelesaikan segala perbicaraan pada hari kiamat nanti. Sebagaimana dalam ayat, tulis ayat surah Al-Baqarah 210, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin minal ghamam wal malaikatu wa qudiyal amr. Mereka tunggu kedatangan Allah Azza wa Jalla pada hari kiamat untuk menyelesaikan segala perbicaraan. Dalam suratul Fajri ayat 22, Allah Ta'ala sebut waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Datangnya Allah Ta'ala, malaikat yang sedang berbaris-baris. Ini ayat suratul Fajri. Kata di siapa dia, seorang sahabat nama dia Sahal bin Sa'ad. Tulis ya, pelajar-pelajar hari ni penat sikit, banyak hadis. Kita nak tafsir ayat-ayat Allah Ta'ala seperti ini, jangan tafsir dengan otak kita. Kita tafsir dengan apa yang ditafsir oleh Nabi SAW, barulah aslam, baru selamat. Wa an Sahli bin Sa'din radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarun nasu yaumal qiyamati ala ardin bayda afra. Pada hari kiamat manusia akan dibangkit, dikumpul pada hari kiamat di atas bumi yang putih kekuningan, macam roti. Nabi kata kakursatin naqi, seperti roti gandum kuning tu. Bukan roti putih, roti kuning. Laisa fiha alamun li ahadin, tak ada tanda bekas orang duduk. Mana bumi baru, bumi hak cok baru sama ya, bukit tak ada, apa tak ada. Serik. Hadis dalam Bukhari Muslim. Kemudian ada pun tafsir wa asyraqatil ardu binuri rabbiha, bercahaya bumi itu, bumi putih tadi dicahaya dengan nur daripada Allah Azza wa Jalla. Hadis lain pula, hadis Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah Azza wa Jalla la yanam, Allah Taala tak tidur, wala yanbaghi lahu an yanam, tak layak bagi Tuhan tidur. Yang tidur ni makhluk, Allah Taala tak tidur. Yakhfidul qista wa yarfa'uhu, Allah Taala mengangkat dan meletakkan segala keadilan itu, Tuhan Pak. Yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahar, diangkat kepada Allah Taala amalan siang, amalan malam sebelum amalan siang. Amalan siang sebelum amalan malam. Mana dua kali malaikat laporkan kepada Allah amalan kita. Hijabuhun nur, kita tak boleh tengok Allah sebab dia ada nur, cahaya tu yang menjadi pelindung, pendinding, tak nampak. Lau kasyafahu, kalau Allah Ta'ala buka hijab itu, la ahraqat subhatu wajhihi man taha ilahi basaruhu min khalqihi. Kalau Allah Ta'ala buka, terbakar kita punya makhluk ni. Maknanya itu tidak, orang panggil kekuasaan kita ni tak boleh nak tengok Allah Azza wa Jalla. Hadis ini sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim, kecuali setelah manusia ni semua duduk dalam syurga mendapat keredaan Allah Azza wa Jalla, ketika itu Allah berfirman, waladaina mazid, aku ada tambahan. Apa dia? Allah Ta'ala buka tajalli, kita akan dapat tengok Allah Azza wa Jalla, sebagaimana dalam ayat wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nazirah. Orang muka yang bercahaya pada hari kiamat, dia ni boleh tengok Allah Azza wa Jalla. Ya Allah, jadikan kami
di kalangan hamba-Mu yang layak untuk memandang pada wajah-Mu ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin. Banyak kita berdoa. Jangan dia ikut puak Mu'tazilah, dia tak boleh tengok Tuhan. Itu pandangan dia. Pandangan kita Ahlus Sunnah, kita nak tengok Allah Azza wa Jalla. Hadis Nur ini iaitulah diriwayat oleh Imam Muslim. Jadi alhamdulillah. Baik, kita pergi kepada ayat yang seterusnya. Wa wudi'al kitab, dan akan diberikan kita suratan amalan untuk dibicarakan. Setiap orang terima surat dia. Ada orang terima dari kanan, Allahumma ja'alna min ashabil yamin, ya Allah jadikan kami orang yang menerima surat amatan di tangan kanan. Amin kata. Ada orang terima tangan kiri, na'udzubillah. Ada orang terima belakang, kita tak mau. Maknanya cara terima surat sudah tahu dah. Orang ni alhamdulillah nikmat, orang ni dalam azab. Waji'a bin nabiyyin. Maaf, sebelum kita pergi kepada wajib nabiyyin, tuan-tuan tanda nombor ayat. Ana bagi nombor ayat. Ayat surah Al-Isra ayat 13 dan 14. Tulis surah Al-Isra ayat 13 14. Ayat ini sangat mendebarkan kita. Firmanullah Ta'ala, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqih wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansyura. Setiap orang akan terima surat rekod amalan. Alzamnahu ta'iru fi tergantung di tekuk dia. Kitab yang boleh dibaca. Allah kata apa? Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alaika hasiba. Tuhan kata, mu baca suratmu. Baca rekod apa yang kamu buat atas dunia dulu. Cukuplah kamu sendiri menjadi saksi kepada amalan kita. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Satu lagi ayat. Ayat ni anda tak baca, saya tanda je. Tulis Suratul Kahfi ayat 49. Sama juga. Bila kita terima surah amalan, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kecil besar semua dalam rekod. Allahu Akbar. Ya Rabbi, kalau tidak dengar limpah kurnia Allah, kita akan dibicarakan semua yang kita buat atas dunia ini. Terdedah segala perkara. Maka kita mintalah ampun dengan Allah, taubat kepada Allah sekarang. Mudah-mudahan kita selamat sebelum kedatangan hari yang besar itu. Baik, turun pada ayat. Waji'a bin nabiyyin wasyuhada, dan akan dibawa nabi-nabi serta saksi-saksi. Nabi-nabi datang. Saksi-saksi mari depan kita. Dia kata apa? Wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun, dan akan dihakimi di antara mereka dengan adil, sedang mereka tidak dikurangkan balasannya sedikit pun. Semua penghakiman adil, tidak ada sebarang kekurangan sedikit pun. Dengar ni, dalam hadis Bukhari daripada Abi Sa'id Khudri, yuja'u binuh, mari Nabi Nuh pada hari kiamat. Allah tanya, hal balagh, mu menyampaikan tidak kepada umatmu? Nuh kata, ya, saya sampaikan. Allah tanya umat Nabi Nuh, hei umat Nabi Nuh, Nuh menjalankan tugas? Umat dia kata, ma ja'ana min nazir, tak ada siapa datang jumpa kami. Fayaqul man syuhuduk, Nuh, siapa saksimu? Mau menjalankan tugas. Fayaqulu Nuh Muhammadun wa ummatu, Muhammad dan umat dia jadi saksi aku. Maka kita jadi saksi kepada umat yang terdahulu. Kemudian Allah Ta'ala, Nabi SAW baca ayat, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata, Allah jadikan kita ni umat yang adil, litakunu syuhada'a 'alan nas, kamu menjadi saksi ke atas manusia, wa yakunar rasulu 'alaikum syahida, rasul menjadi saksi ke atas kita. Allahu Akbar.
Hadis ini dalam Bukhari. Tanda tuan-tuan, ayat surah Al-Baqarah 143, hadis ini riwayat oleh Bukhari. Maknanya nabi-nabi, kita nak jadi saksi para nabi. Nabi jadi saksi ke atas kita. Alhamdulillah. Wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Semua perbicaraan pada hari kiamat esok telus, tidak ada siapa yang dizalimi. La ilaha illallah. Tuan-tuan, tanda tafsir ayat ini dengan ayat surah Al-Anbiya. Tulis surah Al-Anbiya ayat 47. Wa nad'ul mawazinal qista liyaumil qiyamati fala tuzlamu nafsun syai'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Kita letak neraca timbangan pada hari kiamat, tak ada siapa yang dizalimi. Besar biji zarah akan ditimbang. Sebab itulah kata Aisyah, timbangan amalan kita bukan dengan kilo, bukan dengan kati, bukan dengan pikul, tapi dengan zarah. Dengan sebiji zarah, sebesar zarah, seberat zarah. Baiklah, kita tamatkan dengan ayat yang terakhir dalam ayat kita ini, ayat 70. Wa wuffiyat kullu nafsim ma 'amilat wa hum la maaf. Semula. Wa wuffiyat kullu nafsim ma 'amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Dan akan disempurnakan bagi tiap-tiap seorang balasan apa yang telah dikerjakannya, dan Allah amat mengetahui akan apa yang mereka lakukan. Jadi ayat ini tenang tuan-tuan. Allah Subhanahu wa taala setelah membawa saksi-saksi, dalil-dalil, maka Allah kata Allah Taala tahu Nabi telah menjalankan tugas, para rasul telah melaksanakan tugas, para pendakwah telah menjalankan tanggungjawab, maka semua kita akan dibalas di hadapan Allah Azza wa Jalla dengan apa yang kita lakukan, dibalas dengan apa yang kita lakukan. Baiklah para pelajar sekalian, tamatlah tafsir ayat kita. Mana ayat yang terakhir ini tenang, tidak ada siapa dizalimi, semua amalan kita akan dibalas oleh Allah Azza wa Jalla. Baik, kita pindah pula kepada al-fawaid yang dapat kita kutip, beberapa faedah dari sudut pendidikan dan faedah dari sudut pelajarannya. Yang pertama, ayat 67, wa ma qadarullaha haqadrih. Orang kafir tidak menghormati Allah dengan sebenar-benarnya. Jadi kalau kafir tak hormat Allah dengan sebenar, kita orang beriman kena hormat Allah dengan sebenar. Yajibu an yu'azzam. Wajib kita kena mengagungkan Allah Ta'ala dengan keagungan yang sepenuhnya, semampu kita. Kita besarkan Allah. Allah tak tengok ni. Bila nak solat Jumaat, Allah suruh bila panggil dengan nama Allah. Tiba-tiba kita malah nak pergi bagaimana kita kata mengagungkan Allah, sedangkan kita diseru, dipanggil dengan nama Allah, kita buat tak peduli. La haula wala quwata illa billah. Di mana Allah di hati kita? Aina Allah? Kita duk cari Allah di mana? Di mana Allah Taala dalam hati kita? Pengagungan kita kepada Allah Azza wa Jalla di mana? Allahu akbar. Yang kedua, wa nufikha fis sur. Ditiupnya surnai sangkakala. Karena itu sebahagian ulama salah kata, siapa yang nak tengok, nak ambil gambaran suasana hari kiamat dengan hati dia, bacalah surah Az-Zumar. Allahu akbar. Baca surah Az-Zumar ini akan menjadikan kita nampak kiamat itu depan mata kita. Jangan duk main pandangan dengan mata hati kita lah. Mana kita nampak dengan mata hati kita suasana yang berlaku itu. Maka wa nufikha fis sur. Dan dalam ayat yang awal tadi, maaf, itu bukan nombor 2 tu, masih lagi nombor yang pertama lah. Nombor 2 letak semula nombor. Wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamah. Semua bumi itu dilipat, digulung
dengan kuasa Allah Azza wa Jalla, dengan kuasa Allah Azza wa Jalla. Tulis, ayat ini menunjukkan perhatian, peringatan tentang keagungan dan kebesaran Allah Azza wa Jalla. Kalau langit dengan bumi punya gulung gitu ya, kan? Betapa hinanya makhluk-makhluk yang kita nampak besar atas dunia ini, nak banding dengan kuasa Allah Azza wa Jalla, nak banding dengan kuasa Allah Azza wa Jalla, senang je bagi Allah. Baik, yang ketiga, wa asyraqatil ardu binuri rabbiha. Bumi pada hari kiamat esok akan bercahaya cerah dengan cahaya daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi kita kata cahaya Allah Ta'ala tu sangat kuat. Sebab itulah waktu orang tanya Nabi SAW, adakah Nabi tengok Allah? Nabi kata, nurun anna arah. Cahaya bagaimana aku nak tengok Tuhan dia. Jadi maknanya itulah ulama salah mengatakan, ramai yang mengatakan Nabi kita tidak tengok Allah secara mata pada malam Isra' dan Mi'raj. Cahaya itu akan datang. Maka dan orang yang beriman, kita yakin kita akan dapat tengok Allah pada hari kiamat. Kita dapat tengok Allah. Itu janji Allah Ta'ala. Yang keempat, wahum la yuzlamun, mereka tidak akan dizalimi. Maknanya dalam ayat ini menunjukkan kamalu adlihi, sempurnanya keadilan Allah Azza wa Jalla. Allah Ta'ala nafi segala bentuk kezaliman tidak akan berlaku. Sebenarnya tak perlu bawa saksi-saksi. Allah kata jatuh hukumlah. Tapi kenapa Tuhan bawa mari saksi? Kenapa dia beri buku rekod? Kenapa dia beri suratan amalan? Supaya kita sendiri tengok, oh, aku buat, ini aku lakukan, ini. Supaya kita sendiri menjadi saksi ke atas kita. Bila terima hukuman daripada Allah, kita pun sedar bahawa memang aku buat sungguh, memang aku bersalah. Apabila dia masuk dalam syurga, insya-Allah kita dalam syurga semua. Ketika itu kita nampak ini amalan kebajikan yang kita buat. Alhamdulillah. Penutup ayat yang kelima, wa wufiyat kullu nafsin ma amilat. Tengok, dalam ayat ini Allah Ta'ala bawa 4 ibarat. 4 ibarat, tuan-tuan tanda. Yang pertama dia kata apa? Qudiya bainahum bil haq. Allah Ta'ala jatuhkan hukumnya dengan benar. Tengok ayat 69 di akhir tu. Yang kedua, wahum la yuzlamun, mereka tidak dizalimi. Yang ketiga, wa wufiyat kullu nafsin bima amilat. Allah kata aku sempurnakan setiap diri mengikut apa yang dia buat. Yang keempat, wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Allah kata aku tahu semua apa yang kamu lakukan dengan ilmu aku. Jadi kata di para ulama, ayat ini Allah Ta'ala bawa 4 ibarat yang menunjukkan sempurna keadilan Allah Azza wa Jalla. Qudiya bainahum wa hum la yuzlamun wa wufiyat kullu nafsin wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Allahu akbar. Tuan-tuan dan para jemaah sekalian, itulah indahnya Al-Quran. Makin digali, makin dipahami, insya-Allah sebagaimana kata di para ulama, ibarat Quran dengan buah kurma, makin dikunyah makin terasa manis. Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita kemanisan Al-Quran, kemanisan iman. Kita hidup bersama Quran, Quran menjadi pemandu kita, menjadi imam kita, dan kita mati dengan husnul khatimah yang melayakkan kita sebagai ahlul Quran. Amin ya rabbal alamin. Tamatlah perbincangan kita untuk kali ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi ayat 71. Sebagaimana kata ulama salah tadi, siapa nak tengok gambar hari kiamat, baca surah Az-Zumar. Memang akan berlaku lagi ayat 71 dalam siri akan datang. Kita akan tengok tentang suasana hari kiamat, apa yang akan berlaku kepada kita. Tunggu siri akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.